Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Mazrona Kalinggalan dalam berita pagi Sabah edisi Sabtu 11 September 2021. Majlis Keselamatan Negara MKN mengemas kini beberapa prosedur operasi standard SOP Pelan Pemulihan Negara PPN Fasa 2 melibatkan beberapa aktiviti bagi seluruh negeri Sabah bersesuaian dengan keadaan semasa COVID-19. Antaranya melibatkan kawalan pergerakan dalam negeri, pengoperasian fasiliti sukan, aktiviti pelancongan dan kebudayaan, institut latihan pemanduan dan industri kreatif. Semua petugas dan penumpang pengangkutan awam seperti bas henti-henti dan bas sekolah, teksi serta e-hailing hendaklah telah lengkap divaksin mulai 16 September. Manakala operasi fasiliti sukan dibenarkan penggunaan secara tempahan bermula 6 pagi hingga 8 malam. Bagi aktiviti pelancongan dan kebudayaan pula, kebenaran operasi bagi semua destinasi dan tapak pelancongan domestik dari daerah yang sama sahaja atau secara gelembung perjalanan. Sementara itu, Institut Latihan Pemanduan Kenderaan Bermotor dibenarkan secara janji temu dan ujian pemanduan untuk mendapatkan lesen memandu kenderaan dibenarkan mulai 17 September dengan kapasiti pekerja 80%. Manakala bagi industri kreatif dibenarkan benarkan beroperasi dengan kapasiti 30% penonton, penggambaran dalam dan luar studio, indoor atau outdoor basking dan persembahan di lounge hotel dan aktiviti pameran seni secara janji temu dengan kapasiti 30% ruang premis. Kesemua operasi aktiviti tersebut diwajibkan mematuhi SOP terkini iaitu telah lengkap vaksinasi dan berstatus risiko rendah COVID-19 melalui aplikasi MySejahtera. Perkembangan semasa COVID-19, Sabah mencatatkan 2246 kes positif baharu semalam menjadikan jumlah kumulatif kini 169983. Menurut kenyataan Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan, Datuk Seri Panglima masih dimanjun. 1,988 kes daripada kes baharu melibatkan warga negara dan selebihnya bukan warga negara. Majoriti jangkitan COVID-19 malam iaitu 1,387 kes membabitkan individu berumur antara 18 hingga 59 tahun. Jangkitan turut melibatkan 22 bayi berumur kurang daripada setahun dan 171 kes kanak-kanak yang berumur 5 tahun ke bawah Dato' Masidi yang juga jurucakap COVID-19 bagi negeri Sabah memaklumkan 28 lagi kes kematian direkodkan dan satu kluster baru dilaporkan iaitu kluster sawit perpaduan Kinabatangan. Kluster dikategorikan sebagai kluster di tempat kerja. Kes indeks adalah seorang pekerja kilang lelaki 34 tahun warga Indonesia disahkan positif di hospital Kinabatangan pada 30 Ogos selepas bergejala sejak 26 Ogos. Mengenai Penguatkuasaan SOP Datuk Masidi berkata 146 kenderaan di arah berpatah balik daripada 39,207 kenderaan diperiksa di 94 sekatan jalan raya di seluruh negeri semalam. Turut dikeluarkan 20 kompang langgar SOP COVID-19. Baik, sebelum ke berita seterusnya, kita ikuti statistik terkini kes COVID-19 mengikut daerah dan kadar vaksinasi bagi Sabah. Divisi Kelima Infantry komited membantu Jabatan Kesihatan Negeri Sabah (JKNS) mempercepatkan proses pemberian vaksin kepada penduduk negeri ini bagi mencapai imuniti kelompok. Panglima Divisi Kelima Infantry Malaysia, Major General Dato' Muhammad Halim Khalid berkata, usaha itu termasuk membantu proses vaksinasi di kawasan pedalaman. Kita cuba membantu kerjaan negeri melalui CITF negeri untuk mempercepatkan proses mencapai imuniti kelompok bagi negeri Sabah terutama di kawasan pendalaman dan dia juga bertujuan untuk memberi kelegaan ataupun memberi kemudahan kepada pihak-pihak JKNS. Beliau berkata demikian kepada media selepas merasmikan ulang tahun kedua formasi lima division di Kem Lokawi, Kota Kinabalu. Sementara itu, Major General Datuk Muhammad Halim memaklumkan lima division berjaya mencapai lebih 99% anggotanya telah divaksinasi, termasuk keluarga dan pekerja awam yang bertugas di Kem seluruh Sabah. Dalam program berkenaan, beliau turut menyampaikan sijil kecemerlangan kepada pegawai dan anggota serta merasmikan nama jalan di Kem Lokawi. Nota panggilan dicetak tertera alamat tidak tepat yang diberikan pemanggil menyebabkan kelewatan Pasukan Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Sabah tiba di rumah kejadian di Taman Hungap Penampang yang mengorbankan empat sekeluarga pada selasa lepas. Menurut kenyataan pengarah JBPM Sabah, Mat Ali Ismail, berdasarkan rekod pasukan dari Balai Bomba dan Penyelamat BBP Pinampang, tiba pada 3.4 minit pagi setelah mendapat maklumat pada 2.52 minit pagi yang mana maklumat tidak tepat itu menyebabkan pasukan itu tersasar dan terpaksa mendapatkan maklumat sebenar untuk ke lokasi kebakaran sebenar. Mangsa dipercayai tidak berjaya menyelamatkan diri kerana bahagian bawah rumah telah dipenuhi api dan semua tingkap dan pintu keluar adalah berjeriji serta berkunci. Ketua Menteri Sabah Datuk Seri Panglima Haji Jinor ketika mengulas kejadian ini kemarin, mahu prosedur operasi standar SOP dalam sistem tindak balas kecemasan Malaysia MERS-999 dipermudahkan termasuk menyambung terus panggilan ke nombor atau daerah dan negeri yang terbabit khususnya di Sabah. Para penerima bantuan khas COVID-19 BKC berterima kasih atas keprihatinan kerajaan dan mengharapkan agar jumlah bantuan dapat ditambah pada masa hadapan. Tinjauan pemberita di Kota Kinabalu, orang ramai mezahirkan masih berhadapan kesukaran mencari pendapatan tetap malah ada yang kehilangan kerja dalam tempoh dua tahun ini berikutan keadaan pandemik. Sekarang ini uh, rakyat pun susah mau dikerja uh, pun sekarang kerana COVID-19. Jadi terima kasih kepada kerajaan baru lah. Kalau boleh tambah tambah lagi lah untuk rakyat rakyat yang susah ini, ini. Kalau boleh ditambahkan bantuan untuk rakyat yang kita sekarang di Sabah ini, PKPD, lokaliti selalu ada sekarang PKPD. Jadi kita susah kalau boleh ditambahkan sedikit untuk meringankan beban kita rakyat am yang di Sabah ini. Bersyukurlah sebab apa masa sekarang ni uh, dapat bantuan lagi-lagi uh, kalau yang sudah berkeluarga susah mencari lah kalau sekarang. Fasa 1 BKC mula dikreditkan ke akaun para penerima Isnin lalu dengan peruntukan berjumlah 3.1 bilion ringgit. Program E-Pertukaran Murid Asrama Malaysia Amal Peringkat Kebangsaan 2021 Kaedah Terbaik memberi pendedahan kepada murid sekolah mengenai adat resam dan kebudayaan setiap negeri di Malaysia. Program ini juga bersesuaian dengan sambutan Hari Malaysia pada 16 September 2021 dan ini dapat membantu memupuk perpaduan antara kaum dan cinta kepada negara melalui semangat patriotisme dalam kalangan murid asrama Malaysia. Beliau berucap dalam majlis penutupan program pertukaran murid amal peringkat kebangsaan 2021 secara maya di Kota Kinabalu. Melalui program seperti ini diharapkan murid-murid asrama Malaysia dapat belajar dan juga menerima cara hidup murid lain yang berlainan budaya ada resam dan juga memupuk sifat perpaduan antara kaum dan wilayah masing-masing walaupun dilaksanakan secara dalam talian. Program ini dilaksanakan Jabatan Pendidikan Negeri Sabah dengan amal SM Maktab Sabah sebagai tuan rumah. Ia dijalankan selama 9 hari bermula 1 September lalu disertai 80 pelajar amal Sabah, Sarawak, Johor dan Kuala Lumpur. Sementara itu, seramai 12 pemenang diumumkan daripada kategori yang dipertandingkan dalam program e-Pertukaran Murid Asrama Malaysia Amal Peringkat Kebangsaan tahun 2021. Tempat pertama masing-masing dimenangi kumpulan Datuk Bahaman bagi kategori Sejarah dan Adat Resam, kumpulan Dolsaid bagi pertandingan Kuis Google Form dan kumpulan Iranun bagi kategori Permainan Tradisional. Kumpulan Bidayuh mendapat anugerah Google Sites terbaik diikuti diikuti kumpulan Iranun Anugerah Video Terbaik dan kumpulan Wisaya mendapat Anugerah E-Book Terbaik. Pelbagai pihak mengadakan program sempena sambutan bulan kebangsaan 2021 yang kini diadakan secara maya sesuai dengan normal baharu. Di Beaufort, SMK Klias Beaufort mengadakan program bacaan Yasin dan Tazkirah yang berlangsung melalui Google Meet dan Facebook. Antara pengisian program termasuk ceramah bertajuk Kemerdekaan Diri Dari Sudut Pandangan Seorang Muslim disampaikan pensyarah Institut Pendidikan Guru Kampus Gaya Jabatan Agama dan Moral Ustaz Muhammad Syahir Ismail. Turut hadir Ahli Dewan Undangan Negeri Klias yang juga Pembantu Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Sabah, Datu Isnin. Baik, sekian berita pagi Sabah. Lima hari lagi kita akan menyambut Hari Malaysia. Bersama-sama akibarkan jalur gemilang, hashtag Malaysia Prihatin, hashtag Demi Negara, hashtag Menang Bersama. Saya Mazrana Keringgalan. Assalamualaikum dan salam hormat.